Ini saya nak tunjukkan cara-cara untuk kita memotong corong keluluk dengan menggunakan paku tanpa merosakkannya. Pertama, korang cucuk dulu pada bahagian atas. Cucuk dulu pada bahagian atas sikit. Lepas tu korang cucuk pula pada bahagian kanan, bahagian bawah dan juga bahagian sebelah kiri. Okey, lepas tu korang cucuk je sikit-sikit. Atas, bawah, kiri dan cucuk je sikit-sikit macam ni. Bagi dia putus. Lepas tu, tengok tu dah tercabut dah. Nampak? Tengok corong yang kita potong. Masih elok kan? So, penting untuk korang buat macam ni sebab supaya kelulut mudah untuk menjumpai sarang mereka sewaktu korang membuat pemindahan daripada lok reput ataupun lok perangkap ke lok baru ataupun hive. Bila mana korang menampal corong macam ni ke dalam lok baru ataupun hive, mudah kelulut untuk menjumpai sarang baru mereka kerana di bahagian corong ni terdapat bau yang mampu menarik mereka untuk cepat masuk ke dalam. Jadi itu sahaja perkongsian video kami pada kali ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Jangan lupa follow, like, share dan komen.